Hanya Al-Masih saja yang boleh membunuh Al-Masih. Kan? Ataupun dalam bahasa Melayu dia, apabila buku bertemu ruas. Maka dibunuh Dajjal di Babun Lut, di pintu gerbang kota Lut. Kota Lut ni 15 km kurang lebih daripada Tal Abib. Kan? Jadi dia ada pintu bahagian barat, pintu bahagian timur. Ulama Islam kita kata, di pintu bahagian timur. Jadi orang Yahudi, dia buat pengkalan tentera kat situ. Nah, sebab dia, dia, nak protect, protect Dajjal ya. Kenapa orang-orang Yahudi kebanyakan yang percaya pada Dajjal? Orang lain ada juga. Orang musyrikin ada tau. Orang musyrikin ada. Mana penyewa berhala pun dia. Ya. Kemudian kebanyakan adalah orang Yahudi. Sebab oleh kerana banyaknya Nabi diutus pada Bani Israel, nature percaya pada benda raib ada dekat dia. Sampai dia tak ada panduan langsung. Sebab dia dah berubah-ubah agama dia. Dia percaya pada tangkal. Dia percaya sebab itu dia percaya pada dia tak percaya Nabi Muhammad sebagai rasul tapi dia percaya perkhabaran Nabi Muhammad. Banyak kisah-kisah dia percaya pada apa yang Nabi Nabi kita sampaikan termasuk Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد Alhamdulillah nak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnia dan rahmatnya pada malam yang berbahagia ni dapat kita menyambung kelas yang keenam kita eh. Jadi kalau ikut yang terakhir tapi diminta untuk kita tambah satu lagi kelas untuk apa majlis penutup kan pada tahun depan aja. Lah, ya. Dapat tak apa hari lagi insya-Allah eh. Okey pada malam berbahagia ni kita nak tengok mengenai uh, apa tu Bani Israel dan apa tu Yahudi. Okay, kita mulakan dengan apa tu Bani Israel, apa tu Yahudi. Ya. Jadi, uh, Bani Israel ni adalah bangsa. Okay, dia berasal daripada keturunan Nabi Ibrahim AS. So kita dah kongsikan pada kelakuan lepas Nabi Ibrahim dia ada dua orang isteri yang masyhur satu Siti Sarah, satu lagi Siti Hajar. Nabi Ibrahim ni lahir di Iraq, di satu tempat bernama Ur. Dan ketika itu uh, ada satu kerajaan lama, dulu uh, Ur ni Iraq sekarang. Eh? Ur ni dekat selatan Iraq. Dan dekat selatan Iraq tu, jadi dia ada satu bandar. Ha, jadi uh, di bagaimana bag, bag, uh, kerajaan Mesopotamia lama. Jadi uh, kerajaan lama selepas dipanggil Ubaid period. Kan? Salin je. Biar bunyi nanti tambahkan bacaan. Jadi Ubaid period ni adalah satu keadaan atau masa manusia tak ada catatan mengenai mengenai uh, sejarah manusia. Ubaid period. Istilah ada Ubaid period. Eh. Jadi jadi sebelum itu tak ada siapa pun tahu apa apa yang jadi. Tapi Al-Quran cerita mengenai Nabi Ibrahim AS diturunkan dan bagaimana berlakunya banjir besar. Banjir besar kan, iaitu pada zaman Nabi Nuh AS. Selepas itu manusia tak ada catatan. Itu dipanggil Ubaid period. Kemudian barulah ada kerajaan Mesopotamia dan kerajaan Mesir kuno. Okay? Itu yang dicatat dalam sejarah. Lah. Ha, jadi Nabi Ibrahim ni lahir kurang lebih 1800 tahun sebelum Masihi. 1800 tahun sebelum Masih di satu tempat bernama Ur. Ur ni dekat Iraq. Dekat Iraq eh. Ha, Iraq sekarang. Jadi pendekkan cerita kita semua tahu bahawa Nabi Ibrahim AS kemudian dibakar di Iraq. Jadi kemudian tak sesuai dulu di Iraq, Nabi Ibrahim pun pergi nak ke Mesir. Jadi dalam pertengahan jalan ke Mesir tu selesa duduk sekitar Jerusalem ataupun Baitul Maqdis. Di situ dia berjumpa dengan isteri iaitu, iaitu Siti Sarah. Di Siti Sarah ni orang sekitar Jerusalem situlah. Kemudian dia pun berulang dengan Siti Sarah antara Jerusalem, Hebron dan juga Egypt lama. Dekat Egypt Mesir itu bertemu dengan isteri dia iaitu Siti Hajar. Ha, Siti Hajar ni orang Mesir. Ya, ha, lepas itu dipanggil Hajar Masriyah. Orang Mesir ni bangga ada dua orang perempuan menjadi dua isteri Nabi satu Siti Hajar, satu lagi isteri isteri Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitu uh, apa? Uh, isteri Muhammad, seorang isteri Nabi Muhammad bernama Mariah Kibetiah Mariah Kibetiah Satu lagi isteri Nabi Ibrahim iaitu Hajar, Hajar Masriah. Eh? Jadi pendekkan cerita Siti Hajar yang dapat anak dulu. Jadi diberi nama Ismail. Jadi kemudian Allah perintahkan supaya diletakkan Siti Hajar dekat Mekah sana tu. dekat Mekah. Maknanya dekat bahagian bawah sana tu Kemudian waktu tu waktu tu Sarah dah dah agak berumur. Nabi Ibrahim pun dah agak berumur, kurang lebih 80 tahun umur dia waktu tu. Datang malaikat bagi tahu Allah mendengar rintihan isteri kau Sarah tu Allah kurniakan rezeki Sarah juga akan mengandung. Maka Sarah dengan di balik tabir Sarah ketawa macam tak percaya umur 80 tahun kan. Jadi macam betul. tu. Kan? Jadi malaikat kata kalau betul lahir anak besok namakan sempurna ketawa dia tu. Betul mengandung lahir anak sebab itu diberi nama Ishak. Ishaq tu daripada Ahah -ah tu. Kan? Right? Ha, jadi nama-nama batu Ishaq tu dia nama daripada bunyi daripada ah. -ah. Macam itulah eh. Ha, orang ketawa tu. Jadi daripada Nabi Ishaq alaihi salam lahir Nabi Allah Yaqub. Yaqub ni nama lain dia Israel. Nama lain dia Israel. Sebab itu daripada anak-anak Yaqub dipanggil Bani Israel. Okey. Daripada Siti Hajar lahir Nabi Ismail, dari daripada Nabi Ismail ni lahir bangsa Arab. Arab ni dia tak nisbahkan kepada Nabi Ismail. Orang Arab ni pula dia suka berjalan. Berjalan duduk-duduk. Kan? Berjalan ni Araba. Dalam bahasa Arab ni Araba. Araba ni mana bergerak, gerak bergerak, bergerak, bergerak. bergerak. Sebab tu dipanggil bangsa yang bergerak. Arab ni. Kan? Yang ni Bani Israel. Kenapa tak panggil nama Bani, Bani, apa nama? Bani Ismail? Kan? Jadi Arab, mana orang begak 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 itu itu orang Arab. Dan Quran pun sebut perangai orang Arab ni liila ila fi quraishin ila fihim rihlat asyita'i was Ah orang Arab pada musim sejuk dia akan pergi ke Yaman, pada musim panas dia akan pergi ke Syam. Kan? jadi maknanya itu orang Arab. Jadi Bani Israel ni antara dua-dua ni antara Bani Israel dengan orang Arab, Bani Israel paling banyak diutus para nabi. Orang Arab ada empat nabi sahaja. Empat nabi sahaja orang Arab iaitu Nabi Hud alaihi salam makamnya berada di Hadramaut. Nabi Hud. Kemudian Nabi uh, Saleh alaihi salam makamnya berada di Mesir. Nabi Saleh alaihi salam. Nabi Shu'aib alaihi salam. Nabi Shu'aib makam berada di Jordan. Dan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam makamnya berada di Madinah. Jadi bangsa Arab ada empat orang Nabi saja. Bani Israel beribu orang Nabi daripada Bani Israel. Kan? Jadi maknanya itu Bani Israel. Jadi daripada Bani Israel ni banyak para Nabi. Para Nabi, para Ambiya alaihimussalatu wassalam. Jadi sebab itu Allah subhanahu wa ta'ala sebut oleh kerana banyaknya Nabi diutus kepada Bani Israel. Jadi maknanya banyaklah perkhabaran-perkhabaran iman dapat dekat dia. sebab itu surah Al-Baqarah ayat 122. Salin dulu surah ayat nanti kemudian kita rujuk. Surah Al-Baqarah ayat 122 Allah sebut ya bani Israil adzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa inni faddaltukum 'alal 'alamin. Wahai Bani Israel, kenangkanlah nikmat yang kami nikmatkan kepada kamu dan kami lebihkan kamu di atas sekalian alam waktu itu, sebab banyaknya para anbiya, para nabi diutuskan kepada Bani Israel. Oleh kerana banyaknya Nabi diutus kepada Bani Israel, Bani Israel tidak maknanya menghargai para Nabi. Yang tak sesuai dengan dia, dibunuhnya Nabi itu. Ini perangai dia. Sebab apa? Hari ini bunuh, mungkin minggu depan, mungkin bulan depan dapat Nabi baru. Kan? minggu depan atau bulan depan akan dapat Nabi baru. Dapat Nabi baru, eh, Nabi ini tak best. Ha? Lah. Yang dulu kita bunuh lagi best tau. Kita bunuhlah lagi, ada bunuh lagi para Nabi itu. Ah ni wayak turun ambia. Dia suka, suka, suka dia bunuh para nabi. Ah sebab itulah di dalam surah Al Maidah ayat 78. Surah Al Maidah ayat 78 Allah Subhanahu Wa Taala sebut Surah Al Maidah ayat 78. Salinkan ayat dengan surah dulu. nanti kita baru rujukkan. Eh. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israel ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dilaknat kepada orang-orang yang kafir daripada Bani Israel di atas lisan Nabi Daud dan Nabi Isa. Ha, maknanya daripada Bani Israel ada yang kafir. Yang kafir inilah dipanggil Yahudi. And, ataupun yang engkar ini dipanggil Yahudi. Yang dilaknat di atas lisan Daud dan lisan Isa AS. Ha, jadi maknanya Bani Israel banyak Nabi. Banyak Rasul yang dilaknat yang kafir itu dipanggil Yahudi. Dan dalam Al-Quran ada tujuh kali Allah sebut perkataan Yahudi. Sedangkan Bani Israel ada empat puluh kali Allah Subhanahu Wa Taala sebut mengenai Bani Israel. Eh, jadi mana Yahudi ni ada tujuh kali Allah Subhanahu Wa Taala ulang. So, jadi kita nak cerita kita nak cerita pada hari ni perkataan-perkataan uh, apa yang Allah guna ayat apa maksudnya Allah guna mengenai orang Bani Israel yang disebut sebagai Yahudi. Kan dia dilaknat bagi yang kafir. Sebab dia memang engkar kan dia dia suka-suka dia kan dia sangat orang yang orang yang orang yang maksudnya sampai telaknatlah akan ha, itu. Sebab itu kita kalau nak mengata mengata boleh mengata orang Yahudi kan Yahud okey uh, why ni uh, uh, apa nama disebut di sebahagian lajah orang Eropah dengan J. Eh Yahud jadi Jahud itu lahir kemudian jadi Ju, Jewish. Ha, Jewish itu daripada Yahud dah. Ha eh, daripada Yahud ya. Okey. Jadi ayat yang pertama orang Yahudi ini oleh kerana dia ni kufur, dia suka-suka mengata Tuhan, mengata Allah Subhanahu wa taala. ah jadi surah ayat-ayat dalam surah Al-Maidah ayat 64 Surah Al-Maidah ayat 64 wa qalatil yahud Allah tak kata Bani Israel wa qalatil yahud yadullah maghlulah orang Yahudi berkata Allah itu kedekut dan bakhil suka-suka dia, dia kata Tuhan dia suka-suka dia mengata Tuhan ha dia kata wa qalatil yahud yadullah maghlulah ha jadi maknanya suka-suka dia mengata Tuhan tuan sekilan ya eh? Orang dulu, orang dulu eh, orang dulu. Orang dulu ni dia dia kalau nak memuja satu benda dia akan dia akan memanggil benda tu. Contoh eh, contoh eh. Katakanlah a um, uh, uh, dia memuja uh, Tuhan dia Lata Uza dia akan duduk ramai-ramai dia akan panggil Lata Uza, Lata Uza, Lata Uza, Lata Uza. Eh. Ini contoh, jangan buat eh. Contoh eh. Ini maknanya duduk. Jadi Orang dulu punya kepercayaan kalau nama Tuhan ni disebut Tuhan tu akan jadi lemah dan terpaksa ikut apa yang mereka nak. Lepas tu kalau ada nama Tuhan disebut dia akan panggil Hegel, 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 Contoh jangan dibuat. Okey. Mana <laughs> Ah mana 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 dia, dia, panggil. Lepas tu orang dulu dia ada dia punya macam tempat ibadah dia macam zakurah ataupun uh, zigurat. Zigurat ni rumah ibadah orang lama. Ni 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 cerita lepas zaman Ubaid period, zaman Mesopotamia. Bayangkan kita anggap dia orang macam lekeh duduk kat hutan, duduk kat mana. Dia orang dah ada zigurat tau. Zigurat tu bangunan yang dibuat daripada batu, kan? Ah ha, mana dia orang akan, akan, panggil Tuhan tu. Sebab itu orang yang orang Nasrani dan orang Yahudi dia tak pernah tahu siapa nama Tuhan. Dia punya ketua-ketua je, rabai je tahu siapa nama Tuhan. Walaupun orang Yahudi panggil nama Tuhan Yahweh. Yahweh tu gelaran kepada nama Tuhan dia. Nama Tuhan sebenarnya kau tak tahu. Tuan-tuan tanya orang Kristian, orang Nasrani, siapa nama Tuhan? The God. Yes, the God. But what is the name? The God. Okay, God. Apa dia? Dia tak tahu nama Tuhan dia. Cepat bagi dia kalau sebut nama Tuhan, Tuhan tu akan jadi lemah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala turunkan dalam Al-Quran surah Ikhlas, kul katakan Muhammad huwallahu ahad. Kita orang Islam yang tahu siapa nama Tuhan kita. Allah. Kul huwallahu hadi Allah yang asli. Allahus Samad. Allah tu tempat minta, takkan lemah. Takkan lemah minta. Mana segala hajat. Kan? Jadi kalau kita sebut la ta uz la ta uz. La ta uzat masa datang, jin ke datang mana jadi lemah. Nah, tapi Allah tu Allahus Samad, lam yalid walam yulad. Tak ada anak. Dia tak ada terpanggil. Hey, kan? Awak anda yang bernama sekian dan sekian. Sebenarnya benda ni sama juga. Kalau orang nak memuja kita ataupun nak melemahkan kita dia akan panggil nama kita dan panggil nama mak kita kan ah uh, dia katakan dia, katakan dia panggil kan right? uh, contoh eh uh, contoh katakan uh, Fatimah binti siapa contoh kan uh, dia panggil puja jadi jadi pemujaan kan uh, sebab tu uh, nama mak ni kita kena rahsiakan kan bukan saja sebagai orang memuja ke okay, password bank pun dipakai nama mak juga kan right? uh, lepas tu password bank, nama bapa orang senang orang senang dapat Nama mak ni susah dapat. memang untuk memuja. Kalau orang tahu nama kita, orang boleh panggil, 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 Mungkin lemah. Kan? Tapi Allah tidak lemah. Lam yalid walam yulad walam yakullahu kufuat Dia tidak sama, sama macam sesuatu pun. Okay. Saya nak cerita benda ni balik pada Nabi Ibrahim tau. Jangan kita lost pula. Kan? Ha, Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim berada di Ur. Ur ni maknanya satu tempat yang orang memang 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 puja patung dan sebagainya. Ha, jadi maknanya dia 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 apa namanya kemudian berkahwin dapat Bani Israel dan juga maknanya jadi Bani Israel dan juga orang Arab tadi. Kan? Ha, sebab tu dua-dua dua-dua bangsa ni dia lebih kurang sama pangai dia. Ha, kalau baik-baik betul, kalau jahat-jahat betul. Jadi orang Yahudi ini ataupun orang Bani Israel yang tidak beriman ni dia suka-suka mengata Tuhan. Ah, ha, jadi surah Al-Maidah ayat 64, waqalatil yahud yadullahi maghlulah. Orang Yahudi kata tangan Allah itu tutup, Allah ni bakhil dia kata. Pada dia kan? Eh? Kan kita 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 tidak kita orang, -orang beriman Allah tu tidak pernah ada sifat kekurangan bagi Allah Subhanahu Mustahil bagi Allah sifat kekurangan. Ha, jadi ini, ini ayat pertama. Yahudi itu dia mengat, kenapa disebut Yahudi itu? Ha, sebab Yahudi itu dia mengatakan Tuhan sesuka dia je. Okey. Ayat yang kedua yang Quran guna mengenai Yahudi kan iaitu uh, surah At-Taubah ayat 30. Surah At-Taubah ayat 30. Apa kata Allah Subhanahu wa taala mengenai Yahudi? Wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatin nasara al-masih ibn Allah. Orang-orang Yahudi kata Nabi Uzair anak Allah. Orang Nasrani kata Al-Masih Isa anak Allah Subhanahu wa taala. Dia kata anak Allah. Sedangkan Allah lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Ah, ha, jadi dua-dua ni Uzair anak Allah, Al-Masih Isa anak Allah. Kata orang Yahudi dan kata orang Nasrani. Ha, Islam kita jelas. Allah tu lam yalid wa lam yulad. Tidak beranak dan tidak diperanakkan. Uzair ni siapa? Uzair ni salah satu nabi di antara nabi Ibrahim, maaf, salah satu di antara nabi Bani Israel daripada zaman antara Nabi Dawud dan Nabi Zakaria. Okey, Nabi Dawud bila tarikh dia? Lebih kurang seribu tahun sebelum Masihi. Nabi Dawud. ya. Eh? Nabi Zakaria ni lebih kurang satu Masihi lah. Sebab dia tiga orang sekali, sekali Nabi Sentak. Nabi Zakaria, Nabi Yahya dan Nabi Isa. Satu Masihi lah. Jadi maknanya antara Nabi Dawud dan Nabi Isa. Ada satu orang Nabi bernama Nabi Uzair. Nabi Uzair. Eh? Satu orang Nabi bernama Nabi Uzair. Jadi kalau setengah ahli sirah kata dia lebih kurang dalam 700 ataupun 700 tahun sebelum Masihi lah lebih kurang dalam 700 tahun sebelum Masihi 700 tahun sebelum Masihi ada satu orang nabi daripada Bani Israel namanya Uzair. diceritakan kisah ini dalam surah al-Baqarah ayat 256 dia ditidurkan oleh Allah selama 100 tahun jadi orang yang ditidurkan oleh Allah yang lama ni ada dua. Satu Ashabul Kahfi kan uh, tengah isu kan Ashabul Kahfi sekarang eh. Uh, satu lagi Uzair. Kita tunggulah ada tak timbul isu Uzair pula eh. Saya tak nak bahas benda tu detail di sini di kelas yang lain. Okey. Ha, uh, Ashabul Kahfi satu, satu lagi Uzair. Uzair dituduhkan 100 tahun. Apa nama Ashabul Kahfi dituduhkan uh, apa uh, 300 tahun. Okey. Ini menarik kalau kena nak cerita ni. Okey. ashabul Kahfi orang lahir lebih kurang 200 tahun sebelum Masihi 200 tahun sebelum Masihi orang Nasrani selepas Nabi Isa tak ada kena mengena pun di orang Nasrani ataupun tidak kan 200 tahun sebelum Masihi lahir ditidurkan lahir Nabi Isa Nabi Isa ceritakan nuh, dulu ada orang tertidur dah 200 tahun 100 tahun lagi lebih kurang dia akan bangun balik jadi orang tertunggu-tunggu Waktu tu orang dah start beriman dengan ajaran Nabi Isa Tertunggu-tunggu Bangun sungguh Ashabu Kahfi ini And, ha. Jadi Tuan-Tuan Eh, Mu'jizat Surah Kahfi ad, uh, Antaranya adalah mengenai Ashabu Kahfi ini Yang pertama cerita itu Yang keduanya Sistem kiraan tahun dalam dunia ada dua Satu kiraan matahari Satu kiraan bulan Dan Kiraan matahari ada 365 hari suku. Kiraan bulan 354 hari. Ataupun 55 hari. Kan? Jadi maknanya beza 10 atau 11 hari dalam masa setahun. Antara kiraan bulan dengan kiraan matahari. Okay? Jadi kiraan manakah tahun Ashabu Kahfi tidur? Secara kiraan matahari atau kiraan bulan. Allah raikan kedua-dua cara. Sebab itu dalam Quran Ashabu Kahfi itu tidur berapa tahun? Allah kata 300 dan 9 tahun. Allah tak kata 309. 300 dan 9 tahun. Kalau kiraan matahari 300 tahun. Kalau kiraan bulan 309 tahun. Itu mukjizat eh. Jadi uish, betul lah masya-Allah. Kalau jadi kalau orang Yahudi kira secara kiraan bulan sebab orang Yahudi ni dia kira satu bulan 309 tahun. Orang-orang barat kira secara matahari 300 tahun. Kan? Ha, jadi jadi itu antara mukjizat dia. Jadi maknanya uh, maknanya uh, Nabi Isa kemudian uh, beritahu lahir bangkit sungguh. Ada orang kata, "Oi, ini yang Nabi Isa cerita ni." Ha itu cerita Sabu Kafi. Jadi orang Yahudi kata Uzair itu anak Allah. Jadi kemudian orang Nasrani kata, orang Nasrani ni uh, orang Kristian kata Uh, apa uh, apa al-masih Isa tu anak Allah. Ah ayat kedua. Allah guna perkataan Yahudi di dalam al-Quran. Ayat yang ketiga daripada surah Al-Maidah ayat 18. Okey, surah Al-Maidah ayat 18 ni apa kata Allah Subhanahu wa taala? Orang Yahudi kata apa? Wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'u. Berkata orang-orang Yahudi dan juga Nasara, kami ini anak-anak Allah dan kekasih-kekasihnya. Ui, bukan saja Uzair anak Allah, bukan saja apa Isa anak Allah. Kami semua ni anak Allah. Pula dah ah, lagi banyak sekarang anak, -anak Allah Subhanahu. Anak Allah kata orang Yahudi dan orang Nasrani. Apa dah Allah sebut? Waqalatil Yahud, perkataan Yahudi yang ketiga digunakan Al-Quran. Kan? Ha, sebab dia dia kata dia, dia juga anak-anak Allah, anak-anak anak-anak Tuhan juga. Kita orang Islam jelas Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad ayat yang keempat ayat yang keempat dalam surah al-baqarah ayat 113 surah al-baqarah ayat 113 surah al-baqarah ayat, Al ayat 113 Allah ceritakan macam orang Yahudi perkataan Yahudi digunakan eh wa qalatil yahudu laysatil nasara ala shay وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب berkata orang-orang Yahudi orang-orang Nasrani itu sesat berkata orang-orang Nasrani orang-orang Yahudi itu sesat dan mereka semua itu adalah ahli-ahli kitab pembaca kitab orang Yahudi kata orang Nasrani sesat orang Nasrani kata orang Yahudi sesat tapi dudunya sesat kan eh? jadi ada dua, ada satu golongan yang bercakap benar tapi masuk neraka. Kalau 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 ikut al-Quran eh dua-dua iaitu siapa dia? Yahudi dan Nasara. Dia duduk cakap betul. Yahudi tak betul. Yang dia Nasara Nasara tak betul. Kan? Eh? Bercakap betul tu tapi dua-dua masuk neraka. Sebab dua-dua berpegang pada benda yang salah. Itu surah Al-Baqarah eh. Atau ayat yang keempat. Okey. Ayat yang kelima. Ayat yang kelima ni surah Al-Baqarah 120. Perkataan Yahudi sekali lagi digunakan. Surah Al-Baqarah ayat 120 Allah Subhanahu Wa Taala sebut A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Tidak akan redha orang Yahudi dan orang Nasrani sehingga kamu mengikut agama mereka. Allah sebut eh? Yahudi takkan suka, Nasrani takkan suka sampai kita ikut agama mereka. Sebab apa? Sebab apabila satu orang itu, dia agama tu berubah-ubah, akhirnya pegangan tu dia akan bercampur dengan hawa nafsu. Kita, orang Islam, dia jelas. Walaupun benda kita tak suka, tapi Allah perintahkan kita kena ikut. And sebab itu kadang-kadang, apabila uh, secara popularnya uh, ajaran maknanya suka kepada sesama jenis ni ada setengah setengah gereja yang mengiktiraf benda tu tapi Islam kata tak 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 kan kita tak tidak dibenarkan kan jadi maknanya apabila bercampur dengan hawa nafsu dia maknanya dia dia akan memilih apa yang dia suka dan dia nak kita jadi macam itu tapi orang Islam tak orang Islam salah satunya agama yang memang dia ada pendirian suka ke tak suka ke kalau betul-betul pegang dia ada pendirian dia sebab tu orang Islam dia tak tak mudah kena tipu. Kalau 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 dia berpegang dengan al-Quran, hadis, tafsiran para ulama yang muktabar dan benda ni pun disebut oleh Nabi SAW. alaihi wasallam. Saya bentar sekilan ya. Saya bercerita dekat kelas ni. Dulu zaman Abbasiyah. Abbasiyah ni zaman Abbasiyah ni kerajaan Abbasiyah ni bermula tahun 750 Masihi. 750 Masihi kerajaan Abbasiyah Kajian Abbasiyah ni dia apa begitu maju sangat sampai ilmu sains memang terkenal di dunia lah. Sains-sains moden berasal daripada tamadun Abbasiyah kebanyakan dia. Okey. Jadi maknanya ada satu uh, khutat khatat. Khutat ni maknanya orang yang cantik tulisan dia. Jadi memang Allah bagi bakat cantik tulisan dia. Dia zaman Abbasiyah ni dia buat kitab uh, uh, kitab uh, Taurat kitab taurat dan zabur Tulis cantik-cantik cantik-cantik hias cantik dengan dengan emas dakwat emas. Tatkala dakwat emas ni berasal daripada teknologi Parsi. Kan? Uh, dulu orang nak buat warna emas ni warnanya kuning aje. Tapi emas yang betul-betul emas -betul teknologi orang Parsi. Orang Parsi boleh buat betul tulisan warna emas memang emas betul. Ada dua uh, benda daripada Parsi, satu warna emas, satu lagi warna turquoise. Warna turquoise tu dia berasal memang daripada Parsi sebab dia ada batu batu feruza tu warna turquoise. Turquoise adalah biru, turquoise adalah hijau. Itu memang asal warna Parsi. Macam kita bangsa Melayu, Nusantara kita warna warna kita yang tak ada tempat lain apa? Siapa tahu? Ha. Saya bagi sebotol air mineral. Okay. warna manggis. Warna manggis asal kita. Kan? Apa nama merun-merun macam tu kan? Merun-merun warna warna UTM warna UTM. Siapa orang UTM ni? warna <tuan> UTM tu. Itu <tuan> <tuan> tu. macam macam asal kita punya warna lah. Okay. Uh. Jadi orang, orang, orang orang Parsi, orang Parsi tu dia ada, daripada Golden Persian punya warna tu. Jadi dia buat uh, ayat mana sangat cantik, sangat cantik, sangat cantik. Tapi dia kata, okey aku nak ubah sikit. Aku nak ubah. Dia pun ubah, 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 ubah. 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 Dia tunjukkan kepada orang Yahudi, orang Yahudi semua takjub cantiknya oh mahal. Okey, aku nak jumpa rabai. Rabai ni istilah imam bagi orang-orang Yahudi. Tunjukkan rabai. Rabai tengok, "Oh, cantiknya. Bapak kau nak jual. Oh, dah letak harga tinggi." Dan rabai beli. Kan? Kemudian dia kata, "Okey, aku nak buat kitab Injil pula." Dia buat Injil dengan golden persian punya warna, cantik-cantik, cantik-cantik. Tapi aku nak ubah sikit. Dia tunjukkan mana-mana orang Nasrani semua kagum. "Oh, cantiknya. Oh, cantik, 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 cantik." cantik, cantik. Kan? Dia pergi bawa kepada ketua agama Nasrani. Agama Nasrani sangat takjub. Wih, masya macam macam sangat cantik kan. Bapa dia letak harga yang tinggi, maka dia dapat jual Injil itu. Dia beralih kepada Al-Quran. Dia buat Al-Quran, tulis dia tulis Al-Quran yang sangat cantik, cantik hias dengan golden Persian ni. Ya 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 hias. Dia tunjuk kepada orang. Ketika itu dia tunjuk pada kawan dia penjual ikan. Okey, dekat Baghdad ni dia dia terkenal juga dengan ikan sebab dia sungai Dajlah dengan sungai Furat tu, kan? Penjual ikan baca, eh ini kau upah Quran ni. Itu belum imam ke mufti ke penjual ikan. Eh kau jangan tunjuk kat mufti, kau kena bunuh je dia, kena jatuh kau bunuh, merubah Al-Quran ni. Tak jadi dia. Kan hanya penjual ikan. Ha, sebab Allah Subhanahu sebutkan inna nahnu nazzalna dhikra Wa inna la hafizun. Kami menurunkan Quran, kamilah yang memelihara dia. Tuan-tuan nak tengok mushaf Usmaniyah ada dekat uh, apa nama Tashkent Uzbekistan. Eh hey, macam mana boleh sampai ke Tashkent pula? Kan waktu Sena Osman kena kena bunuh dekat Madinah. Maka, para sahabat semua bertemu dengan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali waktu tu kat Kufah. Kan? Bawa Quran Sena Osman dan lantik Sayyidina Ali jadi khalifah. Jadi ketika Sayyidina Ali berada meninggal dekat Kufah, Quran tu tetap berada di Kufah. Ketika satu orang panglima Islam, panglima, satu orang panglima, nama dia Land, kalau pernah dengar. Ataupun Amir Timur. Dia, dia tawan Basrah, tawan kota-kota Islam. Dia bawa Al-Quran tu pergi ke Samarkan. Duduk kat Samarkan. Sampai, apa nama Samarkan, sampailah Uzbekistan ditawan oleh orang Rusia, Red, Red Army. Dibawa ke Moskow. Kemudian waktu, waktu Merdeka 1991, orang Islam minta balik. Jadi dipulangkan balik dekat Tashkent. Tuan-tuan, Quran yang berada di Tashkent zaman Sayyidina Osman dengan Quran yang kita baca sekarang sebiji tak berubah. Walau satu perkataan. Ha, tuan-tuan sini. Ah, eh? ha, dia maknanya maknanya mereka tu dah memang berubah. Jadi, jadi kenapa kenapa dia walan tarda an kal yahud wal nasara? Sebab dia merubah agama tu, suka dengan dia. Jadi dia nak kita juga macam tu. Tapi kita orang Islam tak macam tu. Kita ada panduan hidup. Dan hidup kita jelas kita semua ni biar memang jelas kita punya hidup. kita innalillah wa inna ilaihi rajul. kita datang dari Allah kita akan pulang kepada Allah kita punya perjalanan hidup jelas tuan sekalian kalau hari ni kita berharta berharta kita akan bawa ke akhirat kalau kita berpangkat pangkat kita akan bawa ke akhirat bawa ke akhirat ni maknanya melahirkan amalan untuk ke akhirat kalau tuan-tuan apa pun ada dekat tangan tuan-tuan sekalian semua tu adalah bawa ke akhirat macam mana boleh dijadikan amalan kan right? Asbab itu orang Yahudi dia tak reda, orang Nasir tak reda. Sehingga kita mengikut millatahum. Okey. Ayat yang ke-6. Ayat ke-6 daripada surah Al-Maidah ayat 51. Jadi oleh kerana orang oh, Yahudi ni tak reda dan orang Nasir ni tak reda, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita, ya ayyuhallazina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya. Aulia abadum, aulia ubadi, ubat. Okay? Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mengambil orang Yahudi dan Nasrani itu sebagai teman rapat, sebahagian daripada teman rapat kamu. Kan? Maknanya sebagai teman rapat, pemimpin ke apa ke, jangan ambil. Kan? Ini antara perkataan Yahudi yang lagu dengan Al-Quran yang keenam. Dan yang ketujuh, yang ketujuh, Surah Al-Maidah ayat 82. Surah al Ma'idah ayat 82 ni, Allah cerita dekat kita, sekalipun orang Yahudi dan Nasrani ni, dia tak reda antara apa nama kita sehingga kita mengikut agama mereka. Tapi antara Yahudi dan Nasrani, orang Yahudi lagi sangat-sangat membenci Islam. Sangat-sangat membenci orang beriman. Ini surah Al-Ma'idah ayat 82. Dibanding orang Nasrani. Allah sebut eh. Kan? Maknanya asyadun nasu adawatan lilladhina amanu lata Atajidanna ashaddan nasi adawatan lilladhina amanul yahuda walladhina ashraku Kamu akan dapati orang yang paling memusuhi orang-orang yang beriman itu adalah orang Yahudi dan orang-orang yang musyrikin Orang musyrikin ini penyebab berhala Walatajidanna akrabahum mawaddatan lilladhina amanul ladhina qalu inna nasara dan kamu akan dapati orang yang ada ada rasa sayang kepada orang-orang beriman itu adalah orang Nasara. Zalika bi anna minhum kisisi wa ruhban wa annahum la yastakbirun. Ini kerana sebahagian mereka itu lembut hatinya dan juga meruhban. Ruhban ini rahib. Eh, maknanya rahib-rahib dan mereka tidak takabur. Ha, ayat ke-7 eh. Ya Allah sebut kalau antara Yahudi dan Nasrani, orang Yahudi lagi akan asyaddu adawatan kan? dan orang-orang yang musyrikin eh ini benda yang kita kena sebut sebab Allah Subhanahu wa taala sebut dan ayat ini tidak pernah berubah sejak 1400 tahun dulu kan dan tidak akan berubah sampai hari kiamat ayat ini ayat ini bukan ulama uh, modified ke reka ke supaya oh kita tak suka tak dia tak berubah itu ingatan Allah Subhanahu wa taala kepada kita okey Tonton tuan, -tuan Syilan, eh jadi ini uh, Bani Israel sebuah bangsa daripada yang engkar disebut sebagai Yahudi. Okey. Uh, dan daripada Yahudi ni pula ada satu fahaman yang lebih ekstrim dipanggil Zionis. Ujung kurun ke-18. Kan uh, diasaskan antaranya oleh Theodor Herzl. Kan? Ah uh, maknanya satu satu do doktrin uh, Zionis. Ah uh, sebab so itu Benjamin Netanyahu baru ni dia menyebut kamu tak perlu jadi orang Yahudi pun nak berfahaman Zionis. Kan? Okay. So Zionis adalah adalah fahaman yang memang memusuhi sangat pada orang-orang yang Islam ataupun orang-orang beriman okay. Dia dia dulu sembunyi-sembunyi sekarang dia ishtiar terang-terang tuan-tuan -terang. sekalian. Dia ishtiar dah Benjamin Netanyahu dia sedang menunggu al-masayah dia. Masayah tu al-masih dia lah. Al-masih al-masih ni ada dua je. Al-masih Isa dan al-masih Dajjal kan dia tunggu masayah dia dan dia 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 tak iktiraf Nabi Isa sebagai nabi kan dia tak tunggu Nabi Isa sebab bagi dia Nabi Isa ni adalah tak senang faham bahasa dia ustaz kampung lah ustaz kampung eh Nabi Isa ni dia lahir dekat Baitul Ham. dia bukan lahir kat Jerusalem dia lahir kat Baitul Ham. kemudian dia nak kena bunuh dengan raja Jerusalem waktu tu mak dia Siti Mariam bawa pergi ke Mesir. And kemudian bawa dia balik kampung ke Nazareth Nazareth itu lebih kurang 200 km daripada Jerusalem. Membesar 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 ni bagi Yahudi eh. Dia belajarlah belajarlah jadi ustaz tak senang faham eh. Jadi, jadi ustaz datang Jerusalem marah ustaz-ustaz ke Jerusalem. Seolah macam datang Kuala Lumpur marah ustaz Kuala Lumpur. Ha macam tu dah sini. Dia ustaz Kuala Lumpur pun kata, "Eh kau apa hal macam tu lah eh? Ustaz, -ustaz Kuala Lumpur kan apa hal. Jadi ustaz ustaz Kuala Lumpur pun fitnah dia biar dia biar dia kena bunuh nak kena bunuh sampai akhirnya dia nak disalib. Ha, jadi bagi dia adalah oh, uh, dia ustaz kampung. Orang Yahudi tak iktiraf Isa sebagai nabi daripada Bani Israel. Dia tak iktiraf. Kan? Kemudian dia kata pula uh, apa nama uh, Nabi Isa ni ada skandal. Nabi Isa ni membesar tentang sekilan dekat Nazareth. Dekat kampung tepi dia ada satu kampung bernama Kampung Majdal. Kampung Majdal. Jadi dekat Kampung Majdal ni ada satu orang budak perempuan yang sebaya lebih ke umur dia membesar membesar membesar. Jadi orang orang budak perempuan ni atau orang perempuan ni nama dia Maryam juga. Nama dia Maryam, dia banyak bantu Nabi Isa untuk dakwah bagi perempuan. Jadi nama dia Maryam dari Kampung Majdal. Maryam Majdaliah. And bagi versi bahasa Inggeris, Mary Magdalene. Mary Magdalene tu Maryam Majdaliah. Maryam daripada kampung Majdal. Nah, jadi dia kata, dah lah ustaz kampung datang ke Lumpur ada skandal pula. Ah dia. Eh? Sebab itu orang Yahudi hanya hanya 2% saja Bani Israel yang menganut menganut agama agama Nasrani. 2% dia. Kan? Ah yang lain memang dia tak tiba-tiba tak iktiraf pun. Malah dia mengata lagi eh, maknanya orang Nasrani. Dia, dan, dia, dia tak suka pun orang Nasrani ni. Ha, bagi dia macam ustaz kampung yang ada skandal bagi dia. Tu, eh? Bagi dia. Eh? Ha, okay. Tentang muslim dan muslim Alhamdulillah Syilan. Jadi mana orang Yahudi, Bani Israel, Yahudi, sekarang ada Zionis pula. Ha, memang dia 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 adalah. Uh, jadi kita kalau nak marah, maksudnya uh, Yahudi itu. Dan kita kita, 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 kita fahamlah benda itu. Dan juga paling kurang kita uh, faham kan? Jadi Bani Israel adalah uh, maknanya banyak orang beriman dan juga para nabi. Dan banyak orang mengaku-ngaku di Bani Israel. Tapi sebenarnya tak pun. Tak keturunan mana-mana. Kan? -mana. Uh, yang betul-betul dari Bani Israel keturunan para nabi ini semua maknanya dah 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 sikit sangat. Kan? Uh, dah memang tak tak, tak tahu mana dah. Uh, dia, adalah orang yang orang yang maknanya mengengkar kepada kepada ajaran nabi-nabi terdahulu. Okey. Muslimin dan muslimat Allah sekalian. Okey. Bab yang kedua, bab pertama Bani Israel, Yahudi dan juga Zionis. Eh. Bab yang kedua saya nak cerita dah kelah kita dah hujung ni uh, masuk zaman moden lah. Eh. Takrifan moden ni lebih kurang 100 tahun dulu lah. Ha, eh, 100 tahun dulu. Apa yang jadi 100 tahun dulu. Okey. Mula-mula saya nak cerita dulu mengenai uh, kenapa orang Nasrani ni sangat memusuhi Islam. Sampai Allah sebut walantarda ankal yahud walan nasara hatta tatabi amillatahum tidak akan redha orang Yahudi dan orang Nasrani sehingga mereka kamu ikut aga, ajaran mereka. Orang Nasrani ini tuan-tuan dia berasal daripada dinisbahkan ajaran Nabi Isa alaihi salam. So Nabi Isa alaihi salam maknanya waktu zaman Nabi Isa jadi ustaz-ustaz Ustaz Kuala Lumpur dah senang faham dah senang faham eh ustaz-ustaz Ustaz Kuala Lumpur ni eh? ustaz-ustaz Ustaz Jerusalem ni tak puas hati dengan Nabi Isa dia fitnah Nabi Isa, Bani Israel fitnah Nabi Isa untuk untuk Nabi Isa ni kena bunuh. Tapi yang menjalankan hukum bunuh bukan bukan orang Yahudi sebab orang Yahudi tak berkuasa. Waktu tu Jerusalem bawa pemerintah Rom. Jerusalem bawa pemerintah Rom. Jadi dia hasut supaya gubernur Rom ni jatuhkan hukuman pada Nabi Isa. Pendekkan cerita, ditangkap Nabi Isa, nak ditangkap kan? Kemudian nak disalibnya. Tapi Allah serupakan orang macam Nabi Isa. Ini Quran sebut eh. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin lahu dia tidak dibunuh, dia tidak disalib, tetapi diserupakan. Okey. Versi Kristian, versi Kristian, versi Kristian, Nabi Isa kena salib lepas beberapa ketika dia angkat ke langit. Dan Kristian juga meyakini bahawa Nabi Isa nanti akan turun akhir zaman. Sebab itu nama apa nama dajal ni kalau ikut versi Kristian adalah Antichrist. Antichrist ni adalah dajal bagi bahasa bahasa orang Nasrani lah kita hadis sebut Dajjal terus terus jelas. Dia sebab tak tak sebut nama dia, dia panggil Antichrist. Lawan kepada Nabi Isa. Kan? jadi mana dia pun uh, meyakini bahawa akan maknanya, uh, uh, diturunkan akhir zaman besok. Bagi kita orang Islam, tak dibunuh, tak disalib, tapi diserupakan. Walakin syubihalu. Okay. Jadi ketika ketika Nabi Isa maknanya dia angkat ke langit, dia ada 12 orang anak murid, satu dah kena satu dah kena dah kena dah kena, dah kena, dah kena salib, tinggal lagi 11. Sebelas-sebelas ni pun nak dibunuhnya tuan tuan Jadi sebelas-sebelas ni bertibaran lah. Ha, maknanya bertibaran mengembangkan ajaran Nabi Isa, ajaran Tauhid Nabi Isa ni salam. Jadi salah satu dia, satu orang bernama Barnaba. Barnaba ni orang jumpa Bible dia, orang jumpa dia punya dia punya salin kitab. Dan Barnaba ni yang orang jumpa satu-satunya yang yang menyebut bahawa Nabi Isa tu hanya Nabi bukan Tuhan dan sidang injil mengatakan gospel of barnaba tu gospel yang sesat kan uh, makam barnaba ada di Famagusta Cyprus kan Famagusta ulama-ulama Islam kalau pergi sana hadiahkan Fatihah kepada kepada Barnaba sebab dia adalah anak murid Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kan uh, dekat Cyprus ni dia ada dua makam besar satu Barnaba satu lagi ibu uh, makcik susuan Nabi iaitu Ummu Harim di sana eh fama gusta kan data dalen eh jadi anak-anak murid nabi Isa pendek cerita semua dibunuh kan jadi betebaranlah ajaran nabi Isa ni ke mana-mana dan di di mana Rom Rom cuba perangi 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 sampailah akhirnya lebih kurang 300 Masihi 300 Masihi ni iaitu uh, maharaja uh, Rom memeluk agama Kristian memeluk agama Nabi Isa. Namanya Konstantin. Konstantin. Konstantin ni dia peluk agama Nasrani. Konstantin. Itu bermulanya uh, maknanya orang Rom berpegang kepada ajaran Nasrani. Kan? Pendekkan cerita tuan-tuan sekalian. Kerajaan Rom tu dihabiskan oleh kerajaan Islam. Kan? Uh, ketika last tombangnya ketika Muhammad Al-Fatih dapat mengalahkan Konstantinopel pada 1453 Masihi 1453 Masihi Muhammad Al Fatih berjaya mengalahkan Konstantinopel kan? jadi orang Rom Rom habis kerajaan Rom habis kan kerajaan, Rom habis. Kan? kerajaan Rom habis Jadi tuan sila eh jadi orang Nasrani ini jadi ketika Islam datang pengaruh ajaran Nasrani ini dia, dia makin luntur dan orang Nasrani-Nasrani ini Nasrani selalu berperang dengan orang Islam dan selalu dia orang kalah kemuncaknya ketika peperangan salib. Peperangan salib tu adalah kemuncak dia. Jadi orang Nasrani ni, kerajaan Nasrani dia dipimpin oleh dua neg dua negara. Satu kerajaan Perancis, satu lagi kerajaan British. Kan? Perancis dan juga British. Dua negara ni yang pimpin, yang pimpin uh, Nasrani. Dua-dua ni kalah dengan Salahuddin al ayubi Kan? Uh, kerajaan Perancis kalah 1187 Masihi. Kerajaan-kerajaan uh, tentera salib kalah 1187 Masih. Kan? Jadi Perancis kalah. Baru datang Raja England. Kalau tuan-tuan biasa dengar nama dia, Richard the Lionheart. Richard the Lionheart tu datang selepas tombangnya ataupun dapat diambilnya Baitul Maqdis. Jadi dia datang jadi hero lah. Kan? Dia gelar sebagai Richard the Lionheart. Maka ketika dia sampai dekat Jerusalem, memang berperang dengan Salahuddin Al-Ayubi ini, takdir tuan sakit dia. Ketika sakit, ada sirah kata Salahuddin yang antah doktor. Ada kata Salahuddin sendiri yang menyamar menjadi menjadi doktor. And, jadi uh, sampai diubat ubat Richard dan Hart, sampai dah baik, and, uh, ketika last visit doktor ni, last visit lah last lawatan dia, dia kata ok doktor, terima kasih. And, uh, ubat saya jadi sihat. So, uh, apa yang kau nak? Maka Salahuddin kata hulurkan tangan kananmu Oh, kau nak tangan aku boleh. Aku boleh potong pun. Sebab kau jadikan aku sembuh ni. Tapi jangan ambil dua-dua. Sebab satu lagi aku nak guna untuk lawan Salahuddin. Kan? Ulurkan tangan kananmu. Maka dia ulur tangan kanan. Kan? Maka Salahuddin buka dia punya hut kepala tu. Kan? Ulurkan tangan. Kan? Sambut tangan Richard. Okay, apa nama? Bawa dia bangun. Dia kata, aku Salahuddin. Aku tidak akan berperang dengan orang sakit. Sekarang kau telah sembuh. Mari kita kembali ke medan perang. Kan? sebab itu, Richard dan Lenhard, moral jatuh. Dia kata, tak boleh lah, kita tak boleh lawan lah. Ini macam, kalau dia nak bunuh, lama dah dia bunuh dah. Sebab itu, Richard dan Lenhard akhirnya balik England. Balik England nak sini. Lepas perangan salib, mereka menubuhkan beberapa institusi termasuk Universiti Oxford. Dekat Universiti Oxford, ditubuhkan satu grup dipanggil Orientalis. Orientalis ni adalah orang-orang yang nak mempelajari bangsa-bangsa timur bangsa-bangsa timur, macam mana cara nak memahami bangsa timur? Bangsa timur ni banyak orang Islam. Maknanya tetap, tetap maknanya banyaknya bangsa timur orang Islam lah. Jadi dipanggil grup orientalis. Orang orientalis study, study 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 semua bangsa-bangsa timur. Saya mula-mula dengar perkataan orientalis ni daripada tok guru saya Saya bermula uh, perjalanan pelajaran saya dengan pondok tuan-tuan silan. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala saya ni budak yang maknanya uh, uh Bash pertama UPSR. So boleh agaklah umur saya berapa. Siapa bash pertama UPSR sini? Saya bash pertama UPSR. Jadi jadi keputusan tu bagus sikit. Dapat panggilan beberapa asrama penuh. Tapi arwah ayah saya tak hantar saya asrama penuh. Dia hantar asrama penuh sungguh. Penuh sungguh ni pondok Tuan, -tuan Shilan, Eh. Nak tidur pun tak muat. Eh? Tak tidur. Lambat balik asrama penuh. Tak asyik tidur surau. Ini, ini kita cerita pondok zaman dulu tau. Ini bukan sekarang. Sekarang proper. Ini cerita tahun 80-an punya pondok tu. Jadi dulu tok guru saya dia mengajar dia saya ingat lagi semuta semuta tu serban eh semuta dengan tu baca kitab kuning mata pun nampak tak nampak kan pesan kepada murid ni. Mau kena ingat Kelantan eh mau kena ingat okay? kat luar sana ada satu ada satu grup nama dia orientalis. Mau kena jaga Islam ni. Ingat betul. -betul. Saya dengar Hah, orientalis budak-budak ke musim-musim ni. Ha orientalis apa tu? <laughs> Jadi, jadi perkataan orang tali pertama saya dengar waktu saya kecil lagi. Tanda silan. Ketika saya besar, okey, perjalanan keluar rumah saya hantar saya pergi Pakistan. Dan dulu sekolah tahfiz tak banyak kat Malaysia, sekarang tak perlu dah. Dan jadi hantar pergi Pakistan. Saya umur 15 tahun pergi Pakistan, tuan silan eh. Dulu bayangkan eh, telefon tak ada. Kan? WhatsApp tak ada. Apa pun tak ada. Saya demam hantar surat kat ayah saya. Abah, doakan ya, Amin demam ni ya. eh. Kan? Hantar surat dua minggu sampai ayah saya balas surat dua minggu balik sebulan. Kan? Mat, mat, ada surat ni. Kan? Buka-buka. Abah doakan eh. Maknanya supaya cepat sembuh. Saya dah main bola. Sebulan. Okay. Pakistan. Oh, saya tahu tu zaman tu. Jadi balik Pakistan. Para arwah ayah saya kata, Abah dah lengkapkan kau asas. Bermulalah perjalanan akademik kau. Itu ah, yang dihantar saya Mahat Mohamadi kan ambil SPM masuk universiti dan bermulalah jalan akademik saya ketika saya first degree saya UM syarah undang-undang first degree saya kan kemudian tahun 2000 tu uh, Azhar tengah banyak bagi twinning program jadi saya masuk Azhar tahun akhir And best saya Azhar saya duduk Majuho eh siapa siapa budak Azhar sini saya duduk Majuho best saya waktu tu ustaz Hafiz Mansur Kalau uh, tak siapa dengan Aikim Hafiz Mansur Ustaz apa nama banyak jugalah ustaz, ustaz yang masuk TV masuk radio itu itu satu best satu best best uh, saya lah waktu kat Zahar dulu. Jadi waktu saya masuk UM saya selalu tertanya-tanya, eh tak dengar pun pasal orientalis ni kan. Mana tu guru ni dengar? Apa tu guru ni kan? Tak dengar pun orientalis ni kan. Okey. Habis UM, saya sambil master tuan-tuan silan kan. Kemudian uh, saya mengajar di Moscow dijemput untuk mengajar di Moscow State University tahun 2009. Saya pergi pergi di sana saya bergaul dengan guru orientalis. Masya-Allah. Saya kata betul tu guru ini sebut eh. Saya bergaul dengan guru orientalis Malaysia, Melayu tanah Melayu dengan juga Iran sebab dia sebelah-sebelah. Kan? Tak pernah datang Malaysia cakap bahasa Melayu lancar tuan, -tuan silan. Fasih cakap belajar jawi belajar baca Quran. Ada datang Malaysia, kawan saya ajak berjalan pergi Tugu negara, dia teragak-agak membaca ber, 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 milah Rusia ni yang bacakan. Beskutu bertambah mutu, ha, <gulah> Rusia yang bacakan. Kan? <gulah> Jadi orientalis ni real wujud, saya pernah jumpa. Real wujud. Dia bukan bukan uh, satu sangka sangkaan-sangkan tak, eh. Memang betul-betul dan dan dia dia bermelahirkan satu generasi ke satu generasi. Jadi ketika British kalah, pada perang salib, dia wujudkan satu grup orientalis. Sebab dia faham bahawa orang Islam tak boleh dikalahkan dengan senjata. Sebab orang Islam ni dia ada modul. Dalam Islam ada modul mencintai kematian lebih daripada mencintai kehidupan. Kita orang Islam ada modul, kita mencintai akhirat lebih daripada kita mencintai dunia. Sebab akhirat sebahagian besar daripada hidup kita. Hidup kita di dunia 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, 90 tahun. Dekat akhirat mungkin beratus, atau mungkin beribu tahun kubo itu belum lagi akhirat sampai tak ada penghujung kita ada modul kita ada modul itu patut tak boleh kan jadi dia study macam mana nak melemahkan saya jumpa buku-buku tulisan bentuk bangsa Melayu kurun ke-16 17 18 kan? dekat St Petersburg di Rusia sebab saya pensyarah kat sana saya boleh masuk uh, maknanya perpustakaan-perpustakaan yang hanya pensyarah saja boleh masuk termasuk 13 manuskrip Melayu yang tak ada kat mana-mana tempat 13 manuskrip Melayu yang tak ada kat mana-mana tak. -mana. Termasuk undang-undang bertulis bangsa kita Melayu sebelum kedatangan Islam. Kan? Tuan-tuan orientalis dicuri buku-buku kita, dia tulis untuk kita percaya orang Melayu ni ala apa lah lekeh lah lemah lah itulah inilah tak pandai berniaga lah apalah. Dia nak supaya kita percaya. Dia kata kita dapat Islam nuh no, kurun ke-12, dapat Islam second hand pula daripada India lah daripada China lah. Tuan-tuan, kalau kita dapat India, Islam daripada India, kenapa kita tidak bermazhab Hanafi? Kenapa kita bermazhab Syafi'i? Yang Syafi'i ni siapa? Orang Arab daripada Hadramaut yang bawa Islam kemari. Dia nak cakap orang Melayu ni dapat Islam second hand. Bukan direct daripada Arab. And dia nak kita percaya benda tu, tuan-tuan sekalian. -tuan. Jadi dia nak tipu syarah kita. Itu ha, kan ada pepatah untuk tu kita. Jika mahu rosakkan buah-buahan, rosakkan kulitnya. Jika mahu rosakkan tanam-tanaman, rosakkan akarnya. Jika mahu rosakkan sebuah bangsa, rosakkan sejarahnya. Ini yang diorang buat. Tulis untuk kita percaya. Kan? Apa tu? Alhamdulillah sekarang ni teknologi dah banyak. Banyak orang dah start uh, kaji pasal bangsa Melayu dan sebagainya. Sangat bagus Tuan, -tuan Silan. Ya? Okey. Jadi Tuan, Tuan Silan, dia kalah kurun ke-11... British dengan dengan apa nama dengan dengan apa dengan, dengan Perancis dia memang sangat memusuhi maknanya negara-negara umat Islam ni lah. Kemudian Tuan-Tuan Syekhan pendekkan cerita. And, oh, mereka datang bahagian-bahagian ke timur. Kenapa mereka datang bahagian-bahagian ke timur ni Tuan-Tuan Sebab dalam hadis Nabi sebut, di akhir zaman yang menyemarakkan kebangkitan Islam, anak-anak timur. Daripada apa nama Royatul Aswad, panji-panji hitam daripada timur. Jadi dia cuba kafirkan bangsa-bangsa timur. Tuan-tuan, anak kita terkadang tiga, tiga belajar. Kenapa Patugis datang ke Melaka. 3G. Itu bukan rahsia dah. Gold, Glory dan Gospel. Mereka cuba kafirkan anak-anak Melayu kita. Tapi tak berjaya. Tak berjaya. Sejak kurung ke-15 lagi tau. Tapi tak berjaya. Kan? Sebab anak-anak Timur ni, anak-anak yang nabi sebut akan menyemarakkan kebangkitan Islam akhir zaman. Okay? Dan mereka tahu. Kemudian tuan-tuan sekalian, mereka jajah, jajah, jajah. Kan? Sebahagian apa nama negara uh, uh, apa nama Manila berasal daripada uh, amanillah Sultan Sulaiman syahid kat sana kan ha uh, banyaklah uh, kawasan nusantara kita ni diserang, tapi alhamdulillah maknanya bahagian kita ni dengan ke pejuang-pejuang kita kan pemimpin-pemimpin terdahulu kemudian pahlawan-pahlawan kita kan Tuan-tuan sekalian kita berjaya paling penting agama tu dapat, di, dapat dijaga tu kan uh. uh. jadi tuan-tuan sekalian dekat negara Arab mereka bahagikan antara Perancis dan juga apa nama Perancis dan juga British. Pendekan cerita ini kurang ke-19. Pada perjanjian Sack Peacock. Sack Peacock ini perjanjian pada 1916. 1916-1917 itu. So. Dia bahagikan negara Arab pada dua. Satu Perancis punya. Satu lagi apa nama uh, British punya. Termasuk Baitul Maqdis. Masuk topik kita belajar ni. Baitul Maqdis jatuh ke tangan British. Kan? sebelah kita ni 1824 perjanjian Anglo-British. Dia bahagikan tanah Muslim bagian kita Nusantara ni kepada dua. Sebahagian milik Belanda, sebahagian milik British. Itu yang tanah Melayu ter ter terbahagi. And dulu Nusantara ni ada dua tanah. Satu tanah Jawa, satu lagi tanah Melayu. And dipanggil Melayu Archipelago dengan Jawa Archipelago. Okay. Jadi Malik Acipilago lagi besar. Sumatera semua tanah Melayu, Semenanjung tanah Melayu sampai ke Campa dan kepulauan-kepulauan Melayu. Okay, Jawa Acipilago ni, tanah Jawa ni daripada Jawa Barat, kan? kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur, kemudian kepulauan Jawa. Kan? Jadi mana tanah ni ada dua. Kan? Jadi etnik-etnik banyaklah. Kan? Tapi tapi umum dia Melayu dan juga Jawa. Kan? Sebab itu, Tuan-Tuan dia suka-suka bagikan sebagai Anglo 1824 eh Anglo British sebagian tanah Jawa maknanya itu yang tanah laut terbelah Sumatera dapat ke maknanya ke, ke Belanda akhirnya jadi jadi apa nama Indonesia lah belah-belah kita pun bagi selatan Thailand dibagi kepada Siam suku-suku dia perjanjian British Siam kan 1906 1909 suku so, suka dia. Sebab tu orang selatan Thailand terus berjuang Tiba-tiba negara dia jadi milik Siam. Eh, kita berlawan, Pak Tani berlawan dengan Siam, tuan-tuan sekalian, beratus tahun tau. No? Kan tiba-tiba British, okey ni bawah engkau. Bawah tu orang berjuang, kan? Sampai sekarang pun masih lagi mana berjuang, kan? Tapi akhir-akhir ni tok 2 3 tahun ni. Ah ni kalau hari raya tu tuan tengok eh, perhimpunan Melayu Patani, masya-Allah. Dengan tanjak dia dengan baju Melayu tu datang daripada laut daripada sungai, masya-Allah kan, kebangkitan eh? maknanya anak-anak anak tanah-tanah anak, Melayu ni eh? dan juga tanah Nusantara ni lah. sebab memang Nabi sebut akhir zaman yang menyemarakkan adalah bangsa Timur ni. Jadi diorang cuba kafirkan kan. Ni Yahudi pun tahu jadi maksudnya Nasrani pun memang memang tahu. Lepas tu mereka cuba kafirkan. Okey. Tuntas sekian. Eh uh, eh uh, pada tahun eh uh, pada tahun 1916 1916 19, 19, 19, 1916 19, 19, orang British cuba menghasut okey orang-orang Arab supaya mengkhianati Khalifah Uthmaniyah. Jadi 1916 apa berlaku? 1916 ini berlaku revolusi Arab yang dipimpin oleh Sharif Hussein. Sharif Hussein satu orang uh, maknanya pemimpin Arab, Sharif Hussein. Jadi British kata, jom kumpul kawan-kawan berontak. Sebab itu tuan-tuan tombangnya khalifah 1924 bukan semata-mata Kamal Atatuk. Kamal Atatuk sebahagian daripada usaha itu. Kita kena tengok juga revolusi Arab 1916. Right? Arab ni dia khianat maknanya khalifah Turki. Semua ikut dengan British. Dengan janji Syarif Hussein akan dilantik menjadi khalifah selepas tombangnya khalifah Uthmaniyah. Jadi Syarif Hussein beria-ria dia ajak orang Arab maknanya serang Osmaniyah. Akhirnya Osmaniyah tinggal keseorangan. Daripada internal dalaman dia usahakan untuk satu jeneral iaitu Kamal Atatuk untuk hapuskan khalifah. Okey akhirnya 1924, March 1924. Tahun depan genap 100 tahun eh. 2024. Maka khalifah dipadam daripada sejarah muka bumi. Kan? Cukup 100 tahun. 19 1924. 2024. Eh, mana tahun depan lah. Jadi Syarif Husin tombangnya khalifah, dia pun jumpa British. Okey, British dah, maknanya khalifah dah tombang. Bolehlah lantik aku jadi khalifah. British kata, okey, kita lantik jadi khalifah. Jom, kita buat, uh, maknanya pelantikan itu di Cyprus. Bawa seluruh ahli keluarga kau pergi Cyprus. Dia bawa seluruh keluarga dia pergi Cyprus, dipenjarakan di Cyprus. British tipu eh. British tipu. Kan? mana orang Nasrani tipu. kan? yang dipenyadikan Cyprus. Sebab tu Syarif Hussein di hujung-hujung hayat dia, dia rasa menyesal sangat. Menyesal sangat. Kan? Jadi dia kata boleh tak aku nak lawat Baitul Maqdis sebab revolusi Arab 1916 1917 Baitul Maqdis berada di tangan orang Nasrani, di tangan British. 1917. 1917 itu juga perjanjian Balfour dibuat untuk menyerahkan Palestin kepada kepada Yahudi. Kan 1917. Jadi dia rasa menyesal sangat. Boleh tak dia nak ziarah Baitul Maqdis? Bila dia kata okey boleh, diterbangkan daripada diterbangkan daripada Cyprus sampai ke Aman meninggal kat sana. Tak sempat. Kan maknanya ziarah Baitul Maqdis. Tapi uh, maknanya uh, orang orang tanamkan juga jenazah dia dekat Jerusalem. Jadi jenazah dia tu kubur dia ada dekat sekitar Baitul Maqdis. Tapi dia yang memimpin revolusi Arab 1916. Kan? jadi tuan-tuan uh, apa kenapa British be, maknanya batu makna jatuh ke tangan British dan Yahudi uh, antaranya adalah revolusi Arab 1916 kan 1924 uh, khalifah dihabiskan dia nak jadi khalifah dipenjarakan oleh British. Kan? Uh, akhirnya maksudnya tertipulah uh, orang Islam dan jatuh Uh, Batu Maqdis ke tangan British Kemudian British bagi kepada orang Yahudi secara total pada 1948. Dia itiraf sebagai sebuah negara. Tiba-tiba sejak negara dia, eh ni jadi negara oh, Yahudi dah sekarang. Kan? Right? Jadi sebab itulah orang-orang di sana itu tetap berjuang untuk uh, maknanya, uh, maknanya mengambil balik hak mereka. Lah, um, tanah Betul Maqdis. Terutamanya tanah-tanah wakaf. Sebab tanah wakaf bukan milik orang Arab. Dia milik seluruh kita sebagai orang Islam. ya, uh, Seluruh kita. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Jadi pada penutup pada malam ini a uh, uh, iaitu mengenai uh, peristiwa akhir zaman. Semua kita tahu akhir zaman ni dia punya tanda besar kiamat rentitan dia adalah akan uh, lahir satu orang bernama Imam Mahdi. Eh Imam Mahdi. Imam Mahdi ni the, the last commander of Islam. Kan? Eh, last commander of Islam. Jadi dia akan pimpin seluruh umat Islam untuk menundukkan mana negara-negara kafir. Dan dan akhir dan dia punya kemudian seterusnya dalam lebih kurang tujuh tahun baru turun Dajjal. Dajjal turun. Dajjal ni turun dia tak lama tau. Dia dalam 40 hari je. Tapi satu hari macam setahun rasa. Hari kedua rasa macam sebulan lama dia. Hari ketiga rasa macam seminggu. Barulah hari-hari seterusnya sehari, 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 hari, hari. Ha, so Dajjal jadi dia dan hadis yang disebut Nabi kata kalau kamu dengar dajjal keluar kamu rasa iman kamu kuat kamu jangan, jangan jumpa dia jangan jumpa dia kan takut kamu tak tahan dengan tipu daya dan sihir dia kan tak katakan kita cuba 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 bayangkan cuba kita bayangkan betapa besarnya ujian iman dia datang kat ibu ibu kat kat sekilan kan dia kata mak cik dia jal belajar kan cik Umur 70 ni lah tak saya jadikan ah, cik, cantik macam umur 17. Lutut boleh hilang sakit. Pinggang boleh hilang sakit. Betul ke Jal? Betul je. Kan? Ha, Okey je. Okay. Dia pun, oh, kan? muda macam 17 tahun. Kat lutut sakit hilang, pinggang hilang. Eh, kalau tak ya Kalau tak ya ha, Kan? Sebab tu Nabi kata jangan jumpa. Kan? Kalau tu sekali pun ingat. Maksudnya panduan dia. Apa yang dijanjikan kebaikan itu keburukan. Apa yang dijanjikan sebagai seksaan itulah kebaikan. Kan? Ha, kena ingat. Jangan jumpa. Kemudian seterusnya amal-amalan lah. Dia kita uh, baca doa. Uh, amal surah kahfi ayat 1 sampai 10. Kan? Uh, kemudian ada satu lagi doa. Doa selepas tayat ta akhir. Ha, uh, lepas inna kahamidun majid. Dia ada doa dia. Kan Allahumma inna Allahumma inni a'udzu na Allahumma inna a'udzu bika min fitnatil mahya wal mamat min fitnatil masihid dajjal kan ha jadi maksudnya nanti boleh minta ustaz kita tuliskan doa tu tak panjang kan empat benda kita minta supaya minta uh, fit, selamat fitrah dunia kehidupan uh, dan kematian selamat daripada pintas uh, uh, azab kubur dan neraka selamat daripada fitnah dajjal kan uh, tu itu boleh bacalah Kan? so boleh cari doa tu amalkan setiap sembahyang. sebab tapi nasib baik turutan dia tu adalah Nabi Imam Mahdi dulu. Ha, jadi Imam Mahdi Dajjal. Kemudian Dajjal ber, ber maknanya, bermaharaja lelu, maka Allah turunkan Nabi Isa AS. Nabi Isa AS diturunkan di Menara Putih di daripada Syam. Jadi ulama' ijtihad Menara Putih itu dekat Masjid Umawi dekat Damsyik kan Uzi kat Damsyik di situ diturunkan kemudian dia pun datang ke Baitul Maqdis kan sembahyang dekat Baitul Maqdis ha, dan boleh memimpin umat Islam untuk memerangi Dajjal dan peperangan tu sangat besar eh? Ha, sangat besar kita tahu ending dia kita pun kata <laughs> Dajjal kalah tu kan tapi peperangan tu sangat besar sebab apa yang ada pada Nabi Isa ada pada Dajjal sebab tu duduk gelar gelarannya Al-Masih dan Nabi Isa boleh turun hidangan di langit, Dajjal boleh turun hidangan di langit. Nabi Isa boleh hidup orang mati, Dajjal boleh hidup orang mati. Nabi Isa boleh ubat orang sakit pelik-pelik, Dajjal boleh ubat orang sakit pelik-pelik. Yeah. Kan? Okay. Jadi sebab itu, Izal <coughs> <coughs> Masih, Yaqtulul Masih. Hanya Al-Masih saja yang boleh membunuh Al-Masih. Kan? Okay. Ataupun dalam bahasa Melayu dia, apabila buku bertemu ruas. Ha, gitu -gitu, eh? Yeah. Maka dibunuh Dajjal, di Babun Lut, di pintu gerbang kota Lut. Kota Lut ni 15 km kurang lebih daripada Tel Abib. Kan? Jadi dia ada pintu bahagian barat, pintu bahagian timur. Ulama Islam kita kata, di pintu bahagian timur. Jadi orang Yahudi, dia buat pengkalan tentera kat situ. Kan? sebab dia, dia, nak protect, protect Dajjal dia. Ya? Dia buat Al-Masih dia lah. Dia percaya kan? Saya kan? Orang Yahudi ni antara antara dia punya perangai, punya Uh, uh, apa uh, sifat dia tu dia dia percaya benda-benda gaib -benda sampai benda-benda khurafat yang pelik-pelik pun dia percaya kan uh, the nature dia dia, dia suka percaya benda-benda pelik-pelik tu kalau saya tu saya ceritakan kalau saya datang ke sana jemaah semua dah rehat kan saya keluar balik saya suka saya suka melepak dekat dengan dia orang tu nak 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 belajar macam mana cara pemikiran dia tu kalau saya pakai cincin, macam kan? Saya jarang pakai cincin. Saya akan cakap, kau tahu tak, cincin ni kan? malam-malam dia datang mimpi tau. Dia suka cerita macam tu. Dia suka cerita-cerita raib, dia suka. Kan? Ha, jadi eh, jual lah kat aku. Mana boleh, tak boleh. boleh. Kan? <laughs> saya tak nak jual bukan bukan tak nak untung. Saya tak nak dia lebih khurafat lagi tu. tu silian. Kan? <laughs> dia lah khurafat, kita jual azimat kat dia. <laughs> dia boleh macam tu, dia, dia suka lah. Tuan-tuan, tuan-tuan jangan, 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 jangan ingat apa nama, uh, uh jangan pelik tau. Keris-keris -kris Antik kita banyak dekat sana tau. Eh, keris-keris antik. Orang Melayu kita kan keris dulu ni bukan saja sebagai senjata. Ada sebahagian keris tu dia bacakan, ada cerita-cerita raib dia. Dia suka benda, benda macam tu. Kan? Ada yang dah anak-anak yang moden tak percaya, jual lah dekat, dekat eBay. Daripada Jerusalem. Tentang kalau pergi Jerusalem, banyak keris-keris kita kat sana. Ha, yang pelik, hey, keris kita buat dekat sini. Ha, kan? Ha, itu kita baca pantun satu. Kan? Apa guna pergi ke bendang? Kalau tidak, menanam padi. Apa guna keris di pinggang? Kalau takut pada bini. <S2isas> okay. Jadi, okay. uh, Tuan-Tuan Silian, itu perangai orang Yahudi. Dan kita dah cerita macam mana uh, apa Dajjal uh, apa, uh, punya, punya uh, persediaan-persediaan dia lah. Okey insyaallah eh. saya rasa 6 uh, enam kali kelas Uh, kita dah uh, banyaklah faham mengenai Yahudi kan uh, apa yang jadi kat sana apa tanggungjawab kita uh, kita diminta untuk satu lagi kelas sebagai majlis penutup insyaallah tahun depan uh, kita buat satu lagi kelas dan majlis penutup nanti di majlis penutup buatlah uh, uh, songo lah kuih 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 kan kita makan sama-sama uh, so jadi uh, maksudnya uh, tanda kesyukuran kan uh, sebab tuan-tuan mungkin ilmu pada hari ini ni kan walaupun perang dah kita rasa macam dah dah dah, dah, dah macam ada orang ambil data indah, indah dah dia confirm akan berlaku lagi jadi ilmu yang kita belajar ni adalah untuk kita sampai kepada orang lain pula dan dan perang dia bukan makin kecil tapi makin besar nanti kan biasanya bulan Ramadan akan jadi bulan Ramadan biasa tiap-tiap tahun bulan Ramadan lah masa berperang dia. jadi baru ni Rabiul Awal terjadi sebenarnya Rabiul Awal ni spark spark untuk Ramadan yang mungkin lebih besar lagi jadi kita faham. Okey, maksudnya kenapa uh, ada apa yang berlaku di Palestin sebelah sana tu. Okey, Tatasya, uh, dengan soalan ni eh. Ah uh, pertama sekali, uh, orang Yahudi ni banyak eh, tapi rakyat Israel ada dekat 7 juta orang. 7 juta orang je. Yang lain uh, rakyat Israel eh, maknanya rakyat uh, dekat negara dia 7 juta orang, 1.7 adalah bangsa Arab tau. Bangsa Arab yang sokong dia. Kan? Eh? Uh, kita kita, kita jadi kita pun pelik sebenarnya. Macam mana orang Arab ni boleh sokong dia? Memang ada ada yang memang sokong dia, memang memang pelik ah. Ha. ha. Ada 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 kerakyatan memang Israel. Okey. Jadi tuan-tuan sekalian ketika ketika dajal turun nanti, okey, ahli kitab akan bersama orang beriman. Ahli kitab dan kebanyakan maksudnya orang yang uh, maknanya ada pegangan keimanan walaupun sikit dia akan pergi ke arah Islam sama-sama dengan Islam. Waktu tu memang jelas satu lain penyembah Allah dan penyembah syaitan. Satu lain. Kan? jadi penyembah Allah adalah maknanya orang uh, mana orang beriman kemudian ahli-ahli kitab. Waktu tu memang memang dah uh, terputuslah memang dia akan sama, sama sama orang Islam. Sekarang pun uh, Judaism ataupun ahli-ahli kitab tak tak setuju dengan Zionis pun. Selalu berlaku uh, demonstrasi di Jerusalem tak setuju dengan apa yang uh, kerjaan Yahudi buat sekarang. Okay, jadi maknanya uh, jadi apabila uh, uh, dajal turun uh, maknanya sebahagian Yahudi uh, dalam Islam, Bani Israel eh maknanya Bani Israel itulah jadi yang di, yang dihapuskan Yahudi tadi kita dah bincang siapa itu Bani Israel siapa itu Yahudi Yahudi ini adalah orang-orang yang engkar dan mungkar dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan dia akan jadi pengikut dajal kan okay? jadi maknanya dia yang jadi pengikut dajal jadi yang dihapuskan adalah orang-orang penyembah syaitan ini dan sebahagian besarnya adalah orang-orang Yahudi ni. Kan? Okay. Kenapa orang-orang Yahudi kebanyakan yang percaya pada dajal? Orang lain ada juga. Orang Mushrikin ada tau. Orang Mushrikin ada. Mana penyua berhala pun dia. Ya. Kemudian kebanyakan ada orang Yahudi. Sebab, ingat tak dalam kuliah kita, orang Yahudi adalah orang yang dia sangat percaya pada benda-benda haib. -benda Jadi natural. Sebab, oleh kerana banyak Nabi diutus pada Bani Israel, nature percaya pada benda raib ada dekat dia sampai dia tak ada panduan langsung sebab dia dah berubah-ubah agama dia dia percaya pada tangkal dia percaya sebab tu dia percaya pada dia tak percaya Nabi Muhammad sebagai rasul tapi dia percaya perkhabaran Nabi Muhammad banyak kisah-kisah dia percaya pada apa yang Nabi, Nabi kita sampaikan termasuk Nabi sebut akhir zaman uh, semua pokok-pokok dan batu-batu mengeluarkan gelombang yang boleh difahami Ya ibadah rahman wahai amba Allah ni tangkap Yahudi kat belakang ni kecuali pokok gharqat Pokok gharqat tu nama saintifik dia oleander. Pokok oleander ni dia orang tanam 2012 bagi anak-anak pokok tanam seluruh Palestin eh. Dia orang percaya. Jadi maknanya maknanya dia percaya pada benda gaib. Jadi apabila dajjal turun Dajjal tunjukkan dia punya benda-benda raib seher ni, dia minat. Naturally, dia, minat untuk itu. Kan? Ha, uh, jadi, tuan-tuan, uh, sekarang ni, kenapa dia gali seluruh Palestin? Kan? Saya ada buku Uh, excavation dia empat jilid pesanan kat ofis saya tu tu dapat daripada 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 perpustakaan yang bawah tu kan empat jilid jadi orang-orang Islam kita uh, tuliskan uh, macam mana penggalian dia tu dia tak dapat gali hanya bawah masjid aqsa je lagi dia pun sedang cuba untuk menggali dia sedang mencari satu satu bekas bernama tabut dalam surah al-baqarah Allah sebut tabut tabut ni dalam dalam bahasa Inggeris the ark of covenant apa kalau nanti uh, tonton uh, search uh, tambahkan pengetahuan apa yang dalam itu kalau ikut Quran dalam tabut ada barang-barang mukjizat Nabi Musa Nabi Harun kan sebahagian uh, maknanya uh, ahli sirah mengatakan nabi, okey nabi-nabi nabi Musa 1400 tahun sebelum masihi kan Nabi Sulaiman 950 tahun sebelum masihi dan Nabi Nabi Sulaiman yang memerangi sihir jadi dia kumpulkan buku-buku sih ada dalam ada dalam tabut tu. Sebagian yang berpendapat eh. Jadi maknanya dan dia percaya benda tu, dia suka benda tu. Dia nak cari benda tu. Dan lepas digali dia gali tu. Gali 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 tuan-tuan Ah ha, dia, dia dia gali, dia nak cari tabut tu. Jadi uh, kalau pergi Jerusalem, tuan-tuan dah, dah, pergi Masjid Al-Aqsa, kalau kat kedai-kedai Israel tu memang uh, replika tabut tu di mana-mana Harta budak kecil berpegang. Mana didoktrinkan budak kecil ni supaya cari tabut tu lebih kecil lagi. Kan? tabut tabut satu kotak, satu kotak besar Kan? Ha, itulah apa Bani Israel. Jadi bagaimana Allah nak menghapuskan satu dunia? Sebenarnya bukan satu dunia tu. Jadi apabila mereka semua jadi pengikut Dajjal tu nanti. Jadi so, dikumpulkan. Jadi, semua mereka adalah sekutu Dajjal dan peperangan berlaku peperangan besar memang jelas antara penyembah Allah dan penyembah syaitan. Dajjal ni bawa orang menyembah syaitan eh. Ha ah, masuk di gigi dia. Ha ah, dajjal. Sama. Ada soalan lagi?